not time to level up yet. It's not time to level up yet. Hi everyone, hi. Thank you. Ooh, nasi lemak. Anjing nak masak full. Thank you for joining our live. Don't forget to tap the screen till 200k likes. 200k likes. Roses. Smells so good. Hurt me, ching. Ada. Yeah, I wanna be a bird. Love to fly. To take it, oh, GG. Gang. For sorry, kasaski. Tapi bos, betul tu. So saya memang kasaski. Tapi both cute and sweet. Tak so, Eva masin. Eva salt. Caca tahu ah? Tahu. Caca tahu ah? Kau baik bitter. Caca bitter. Hi, thank you for the roses. Smells so good. Ke depan. Thank you follow. Thank you. Macam mana nak bezakan Cha and Fa? Cuba tengok perbezaan dia. Ada je beza dia. Lembut dah ke roti putih? Tak tahu, cuba tengok. Tak, saya tengok sekejap. Eva tengok sekejap. Thank you follow korang. Ramai-ramai follow korang. Yang mana belum follow tu follow lah korang semua. Mana ada? Eva tak gemuk lah. Thank you follow. Siapa cakap Eva gemuk? Taklah dia cakap Caca gemuk. Thank you follow. Dia kata Eva gemuk tadi. Caca kata yang awak gemuk sikit dia kata. Mana ada dia kata Eva gemuk sikit tadi? Kurang ajar. Siapa cakap kurang ajarnya? Eh, tapi gemuk cute apa? 25 minit baru masak selepas air betul-betul mendidih. Cuba tengok ni. Sekarang berapa minit? 5.42. So, dalam pukul 6. 6 lah. 6 lah. Cuba nyakak. Tak jadi robot ke? Malam nanti jadi robot. Macam tu macam satu far. Ikut nama susunan atas tu eh. Lamalah saya nak fikir. Thank you follow. Cuma lah awak berdua. Kasih. Walaupun ada setengah yang orang yang tak suka pergi depan ni tapi dari sudut mana? Sudut lain depa tak merayap luar rumah. Betul, kita duduk rumah je. Kita sampai fikir, apa kata kita buat mall kat rumah je? Buat mall nak apa? Akak dah mandi ke? Silah dah soalan apa ni. Saya belum, saya tak mandi hari ni. Cinta? Cinta pabo ya. Oh, disgusting the mayo. Shiba la sekya. Shiba la sekya shiba. Hello la shiba. La shiba la sekya. Akak tidur ke? Dah le. Kau ini soalan pun jangan kembang pun biar rahsia. Soalan jangan pelik sangat. Sebab ialah kembang kan. Soalan pun jangan pelik-pelik sangat. Ha, korea. Maksud apa kak? Ifah carut kat Char. Kita buat kimchi. Fado so buat kita buat kimchi. Habis penuh peti tu. Dengar apa kata? Dengar yang manis-manis je pula tu. Eh, sebab ni lah. Kita buat krep ni dah tak? Yang apa? Sedap-sedap je. Okay, tapi tengok juga lah pada tekak. Benda tak masak, mentah-mentah. Tapi dia punya sos sedap tau. Dia macam diperapkan dulu dengan sos dia tu. So dia macam dah rasa-rasa dia tu kan. Sekejap. Okay. Free Palestine, yes. Buat apa tu? Akak select. Apa? Tak boleh cakap. Takut je. Okay. Okay, cikgu. Macam bawa paip. Okay, tadi aku buka tu macam bawa paip pun dulu. Macam air pahit pas ni. Yelah macam pokok gila. Takut je dia lekat dekat bawah. Tak guna air pun. Tak. Macam benda kan aku guna air ni je. Tak, tapi bawa air pahit sini kan bawa kuat. Tak baru. Si tinggal asing ke dengan parents. Kau yang baru masuk ni tek-tek sampai 200k like boleh tak? Boleh lers. Cuba campak wishlist ni korang. Saya nak tengok. Wishlist ni cuba try.
seorang campak wishlist. Thank you for the rush. Tak jadi NPC ke? Taklah. Kita orang buat cooking show petang ni. Petang-petang memang masa kita buat cooking show. So esok nak kita orang buat apa pula? Rasa macam nak buat donut lah. Macam rasa macam nak gitu-gitu. Thank you. Thank you Suave Sigma. Terima kasih. Thank you follow saya. Buat curry pop. Buat curry pop lah pula. Sedapnya. Kita buat curry pop lah. Kita craving curry popia ibu. Popia kentang ibu. Ibu buat. Kenapa tak kita buat? Kita buat tak sama macam ibu buat. Ibu lah ibu join. Esok ibu join buat cooking show. Ha. Yes. Cheesecake dah buat dawatnya. Saya kakak dia adik. Cantik adik sarut kan. Itulah macam penuh matanya. Bukan. Dia cakap kat sini. Jangan cakap kat sini. Dia macam perutnya rasa macam penuh dengan tahi. Macam sengaja eh. Tak mesti ibu sengaja pun. Siapa suruh cakap mention. Sebab penuh mangkuk. Macam-macam lah menu korang ni. Kita buat curry pop lepas sebab dah penuh dengan makanan manis. Apa kata kita buat makanan masin tu pula. Kentang kan. Nak kena ada kentang kan. Kentang ayam kan. Ayam tu. Kenapa kita buat lain daripada lain? Esok ah. Esok. Dia datang dah. Lusa. Esok pun boleh lah. Taklah. Kok tak payah datang datang ke? Dia datang. Kita datang jadi hal. Okay, hal. Okay, kita esok kita orang buat curry pop. Curry ayam kentang. Kentang ayam. Chicken curry puff. Chicken curry puff lah. Pep otak dia. Chicken curry pep. Chicken curry pep. Happy birthday to you, Ma. Thank you. Sama-sama cakap korang. Sama-sama wish happy birthday to our best mom in the world. Korang komen dekat sini. Happy birthday ibu. Semoga doakan untuk ibu. Sama-sama. Semoga panjang umur. Sihat selalu. Bapak bergedil. We never tried that one. Popia bergedil? Yes. Sama je tak kentang. Sama je. Tapi daging. Daging tu dah ada dah. Makan sedap aja. Makan laju aja. Happy birthday ibu. Thank you korang semua. Thank you. Thank you always. Terima kasih tak korang. Yang belum follow boleh ramai-ramai follow. Bolehlah ramai-ramai follow kasih 170k like. 170k follower. Cepat korang sama-sama follow. Boleh ibu. Ya, terima kasih. Terima kasih korang semua. 1/1k ni sama-sama follow boleh. K.O. Thank you, S. Semoga dia memakan rezeki, S. Terima kasih. Apa ni? Cakap Blackpink 2 kali. Blackpink. Terima kasih korang semua. Cuba buat pancake untuk mak awak. Nantilah kita buat. Ibu saya dekat tempat lain. Dekat hati saya. Thank you, Hatmi Cheng. Thank you. Hi, Chanfa. Hi, my star. Annyeong. Masya Allah, cantik ni korang. Kalau cantik, follow. Cak korang, sama-sama follow korang. Sikit lagi jap kita tengok follow kita sekarang 168.2. Kasih sebelum kita end live ni 170k follower boleh tak korang? Boleh lah please. Pretty please. Don't you ever feel like you're less than. Thank you follow.